Kerajaan akan memilih dan menggabungkan beberapa janji dibuat gabungan dan parti berbeza yang membentuk kerajaan perpaduan, kata Menteri Hal Ehwal Ekonomi Rafizi Ramli. Katanya Jemaah Menteri menugaskan Ketua Setiausaha Negara Zuki Ali untuk menubuhkan sebuah jawatan kuasa bagi tujuan itu. Beliau berkata rundingan pemilihan program akan berpandukan 18 komitmen ditetapkan di bawah Fasal 2 Perjanjian Persefahaman Permuafakatan yang ditandatangani pemimpin kerajaan perpaduan pada Jumaat lalu. Ini termasuk membasmi kemiskinan tanpa mengira kaum, menyediakan peluang ekonomi adil kepada golongan miskin tanpa mengira latar belakang, serta melindungi kebebasan untuk berhimpun, kebebasan bersuara dan meningkatkan pengasingan kuasa antara tiga cabang kerajaan. Dalam perkembangan lain, ketika ditanya sama ada kerajaan baru akan memberi peruntukan sama rata kepada semua ahli parlimen, Rafizi berkata ia adalah persoalan buat Kementerian Kewangan.